Buat sidang media kerana uh, ramai yang uh, saya pasti akan bertanya-tanya di luar sana. Jadi uh, pada tahun 2019 hasil kerja keras kerajaan Pakatan Harapan pada masa itu yang diterajui oleh Menteri Belia dan Sukan pada masa itu YB Said Saddiq kerajaan telah memuatkuasakan kadar baru pembayaran allowance kepada para pelajar yang menjalani latihan praktikal atau amali di sektor awam di sektor kerajaannya perkara ini dijelaskan di dalam surat pekeliling yang telah dikeluarkan pada masa itu oleh JPA pada 6 September 2019. Ia menjelaskan secara terperinci berhubung aspek pengambilan pelajar, tempo praktikal dan kadar bayaran elaun kepada para pelajar. Dalam uh, circular itu mereka ada mengatakan bahawa kadar elaun uh, untuk setiap jam adalah RM5 dan tertakluk kepada peruntukan kewangan sedia ada untuk agensi kerajaan masing-masing. Jadi soalan YB Said Saddiq sama ada kita nak memperluaskan lagi uh, polisi ini kepada sektor swasta. Jawapannya adalah buat masa ini kerajaan tidak mewajibkan mana-mana syarikat swasta untuk membayar allowance kepada pelajar di dalam program latihan industri. Walau bagaimanapun kerajaan amat menggalakkan agar syarikat swasta mencontohi uh, kerajaan untuk melaksanakan pembayaran allowance kepada para pelajar yang sedang menjalani latihan industri. Perkara ini juga pernah dinyatakan dalam pembentangan belajawan 2022 yang menggesa sektor swasta agar turut membayar allowance sama seperti sektor awam iaitu RM900 sebulan buat masa ini. Okay, tetapi kita ambil maklum bahawa uh, banyak syarikat di luar sana sekarang sedang um, uh, apa tu mereka dalam proses pemulihan uh, selepas uh, uh, pandemik COVID-19. Oleh itu, kita hanya setakat ini buat saranan saja kepada syarikat swasta yang mampu untuk bayar untuk pastikan mereka buat matching lah dengan kerajaan a uh, kadar kerajaannya itu RM900 sebulan. Okey? Ada apa-apa soalan? Oh, ni dah, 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 macam dekat parlimen soalan tambahan. Ya. Yeah. Saya tambah sikit yeah. lah. Please tambah, tambah. Ya. Yeah. Um, terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri uh, kerana sudi menjawab soalan ini walaupun di parlimen sebentar tadi kerana kesuntukan masa soalan tidak naik. Uh, ini seperti platform untuk saya buat soalan tambahan lah. Eh. Um, pertama sekali, saranan adalah untuk memastikan bahawa kerajaan meneruskan uh, latihan amali berbayar ataupun internship berbayar dalam sektor kerajaan dengan peruntukan tambahan kerana seperti apa yang Yang Berhormat Menteri katakan sebentar tadi dia dilihat kepada peruntukan kewangan sedia ada. Saya ingat pada tahun 2019 kabinet telah pun dana tambahan 10 ke 20 juta ringgit melalui Kementerian Kewangan khas untuk latihan amali berbayar dalam sektor kerajaan GLC dan GLIC yang memang ada peruntukan yang agak baik telah pun mewajibkan kenaikan kadar pembayaran tersebut dan bagi agensi dan kementerian yang tidak ada peruntukan khas di situlah peruntukan itu disalurkan. Tetapi apabila kita sudah masuk um, tahun 2023 saya rasa penting untuk kerajaan menghantar satu mesej yang jelas bahawa interns ataupun mereka yang melalui latihan amali bukanlah kuli untuk dikerjakan pagi dan malam kadang-kadang sampai ke hujung minggu tetapi tidak menerima satu sen pun bayaran. Kita tidak bincangkan soal RM900 yang kerajaan tetapkan kadang-kadang ada yang tidak dibayar langsung. Realitinya, internship ini adalah pengalaman yang akan digunakan pakai oleh anak-anak yang melalui internship tersebut untuk mendapat pekerjaan lebih baik. Tanpa peluang internship, ya, kebolehan anak muda itu untuk mendapat pekerjaan yang baik untuk meningkatkan kadar sosial ekonominya itu akan terbantut. Saya beri sifir yang mudah. Kalau anak-anak Sabah, contoh di kawasan pedalaman, Ranau, eh, mendapat tawaran untuk buat latihan amali di Kuala Lumpur. Tetapi pembayarannya kosong ringgit. Maksudnya anak Ranau itu telah pun di, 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 dihancurkan, diranapkan masa depannya kerana jika tidak dapat peluang internship berbayar dia tidak boleh bayar untuk flight tiketnya dia tidak dapat mencari tempat untuk menyewa di sini dan apabila peluang itu diberikan kepada orang lain yang besar kemungkinan orang kelas petangan ataupun T20 yang mampu untuk buat latihan amali tanpa satu sen pun pembayaran orang kaya anak orang kaya itulah yang akan dapat peluang pekerjaan yang akan dapat satu ke dua tahun pengalaman untuk buat latihan amali dalam syarikat tersebut dan besar kemungkinan akan dapat pekerjaan yang tetap selepas itu So, Internship berbayar ini bukan perkara kecil. Jika kalau kita tidak membenarkan internship internship berbayar ini, it means the socio-economic divide among the rich and the poor will be worse dan anak-anak yang datang dari keluarga miskin yang tidak dapat access internship kerana tidak ada pembayaran, langsung tidak dapat beli flight ticket, tidak dapat sewa rumah dan akhirnya untuk biaya kos apabila mereka rentas negeri, I think that will deprive them to a great extent. Saya faham kekangan kerajaan sebab tu duit tu tidak datang daripada kerajaan tetapi datang daripada sektor swasta saya faham mungkin ada pushback daripada sektor swasta but my message is clear dan ini perbincangan bukan baru tetapi dari 2019 it starts with government but it should be expanded to the private sector the last thing which we want is for companies to hire so many interns for free treat them as free labor morning to night to weekends without paying a single cent replacing the existing workforce But at the detriment of interns ataupun anak-anak keluarga miskin yang tak dapat peluang untuk uh, access latihan amali tersebut. Saya faham ini bukan bawah bidang kuasa yang berhormat menteri, di bawah kementerian sumber manusia. But I hope that cabinet will consider this. Uh, dan kita perlu ikhtiraf ya, interns ini they are workers. Mereka adalah orang yang timba pengalaman tetapi mereka juga tidak boleh dikerjakan secara percuma. So saya hanya nak menjawab sedikit mengenai uh, isu yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Said. Uh, untuk uh, paid internship ini dia ada pros and cons seperti yang uh, YB Saddiq kata ia akan membantu belia yang datang dari jauh ke Kuala Lumpur. Kos sara hidup di Kuala Lumpur sangat tinggi. So dengan adanya paid internship belia kebajikan mereka terjaga sambil mereka belajar uh, dalam uh, mendapatkan pengalaman dalam sektor industri. Tetapi the disadvantage yang uh, datang daripada polisi di mana kita wajibkan mereka untuk bayar adalah kekurangan peluang untuk semua belia dapat mendapat pengalaman yang sama. Saya bagi contoh ya data yang saya ada di KBS ini selepas langkah Sheraton lah semasa pandemik COVID uh, di mana tahun 2020 uh, 81 orang memohon tetapi kita hanya boleh terima 19 orang kerana dia tertakluk kepada kewangan sedia ada. Okay? untuk tahun 2021, 85 orang memohon untuk buat internship tetapi berdasarkan ke ke kewangan kekangan kewangan kita hanya boleh terima 47 orang. Untuk tahun lepas, 57 orang mohon dan kita hanya terima 33 orang. Bermaksud kalau tak ada diwajibkan pembayaran Kemungkinan besar syarikat ataupun agensi dia boleh ambil semua, dia bagi peluang kepada semua untuk berlatih. Tetapi oleh kerana ada uh, polisi ini, dia tak mampu jadi dia kurangkan pengambilan pelajar. Jadi yang saya risau adalah kalau kita peluaskan untuk sektor swasta sekarang dalam keadaan pandemik. Uh, pemulihan pemulihan pandemik saya risau mungkin ada ramai ramai lagi yang tidak akan mendapat pengalaman ataupun peluang untuk mempelajari daripada sektor industri yang ini saya akan bangkitkan dalam kabinet di mana saya rasa kementerian pengajian tinggi uh, dan juga sumber manusia kita perlu mempunyai lebih banyak lagi perbincangan pros and cons bagaimana kita nak peluaskan ke sektor swasta tapi kita uh, mengambil maklum bahawa buat masa ini masa itu tidak sesuai kerana banyak syarikat sedang dalam proses pemulihan selepas pasca COVID-19. Okay. Do you want to add anything, Adam? Okay. Tak ada lagi? Satu soalan tambahan. Okay. Terima kasih semua. Thank you. Okay. I want to show you some more. でれでね。<Thank you. S 1>